Rekod Fikir Wawasan bukan sahaja menjual remit permover ataupun trailer baru, tetapi dekat Fikir Wawasan ni juga terdapat tayar baru, tayar terpakai dan untuk bahagian aksesoris pula terdapat rim baru iaitu jenis besi, rim terpakai aluminium Alcoa dan bahagian atas ni juga terdapat spotlight berjenama Kelsa. Anda pasti rasa tak puas kan tengok video tadi? Tunggu apa lagi? Jemputlah datang Fikir Wawasan untuk tengok dan pilih mengikut kepuasan hati anda. Jangan lupa like, komen dan share video ni. Jumpa lagi. Assalamualaikum.